Welcome back to another episode of Malaysian Metal Reaction. And this time we're going to react to SOG! But before that, guys, don't forget, if you love metal or any content I put out in my channel, guys, like, share, comment, request, and also hit the notification bell for any video that I put out in my channel. And also don't forget to subscribe. Alright, SOG, sebuah kumpulan yang ditubuhkan pada tahun 2005 sehingga sekarang, merupakan sebuah band indie ataupun independent lah. Ataupun dengan kata panjangnya, yang membawa genre post-hardcore back in the day lah. Back in the day, masa aku belajar kat universiti dulu, SOG ni one of the kira pioneer lah dalam indie punya bands, independence punya band lah, untuk membawa genre yang post-hardcore, metalcore, macam band macam Massacre Conspiracy, Cassandra, banyak lagi lah band-band lain yang daripada zaman-zaman kat situ lah. So aku kenal SOG ni pun masa zaman aku belajar kat universiti jugalah. Masa tu aku teringat ada orang bagi demo. Dia orang kata, "Weh, aku dapat demo free daripada SOG," kata SOG lah. SOG stands for Sekumpulan Orang Gila. Jadi aku panggil SOG lah, nampak bass kit bunyi dia. So dia, aku dengar lah muzik macam, "Oh gila, you know, Malaysia kita ke main muzik macam ni kan, power gila kan." So tu lah terdetiknya aku layan SOG lah. So quite long time tak dengar SOG punya muzik. So pada early lepas aku nak dekat habis daripada universiti tu, tahun 2013 tak silap aku, aku dengar album mereka, diorang tak kira album terawal diorang, iaitu Civilization Is On Trial. Aku ingat lagi album tu lah, dengan lagu dia macam tu. Memang diorang bawa pure hardcore lah. Memang macam style metalcore lah bunyi, dengan growl, dengan scream, man. Tu lah semua lah. So guys, today we're going to react to Sekumpulan Orang Gila dengan lagunya, iaitu Tugu Ugut. Lagu terbaru. Mereka ni suka bawa style macam hardcore punya, style Nusantara punya hardcore lah. Macam dia bawa vibe Melayu punya style music, tapi dalam genre hardcore. Nampaklah ada kan. So dia selalu cakap tentang benda, perkara-perkara yang macam current news, benda-benda perkara yang apa orang cakap, isu-isu semasa ni lah yang banyak berlaku, dan juga dalam budaya Melayu sendirilah. Guys, jom kita react to Sekumpulan Orang Gila dengan video muzik mereka, iaitu Tugu Ugut. Jom, 1, 2, 3. Kau dan aku, tak macam hardcore pun. Serius, lain lah daripada muzik yang aku dengar daripada mereka lah sebelum ni. Mungkin sebab dah lama kot, mungkin dia orang lain dah jadi kan. Tapi for me, lagu ni macam dah bawa macam style mainstream dengar. Oh, I love the vocal. Bersama muka dia, biarkan saja. Zona, oh, laki bini ya. Laung dan ulang semula. Oh, tu ada orang bawa star mainstream lah ni. Catchy lah muka tu. Ini SOG yang kenal. Scream macam ni. Oh, wow.
kuning lah Sultan tu kaya kuning. Sebab kuning kan warna raja kan. Oh, dia tikam. Kocok lah kena tikam. Kejap lah. Oh, syak dia tikam. Goreng kau. Oh, okay, macam lepas geram lah ni. Ganas gila dah macam death metal lah nampak ah. Grindcore terus. Alah, mungkin nampak macam nak kena nafsu kita lah, nak berbalas tu lah macam. Bila tak ada kesabaran kan. Oh. Gila, catchy. Muzik dia punya macam Imagine Dragons sikit. Asyap tu. Oh, syak gila video ni. Layak juga video ni. Dia black metal. Budak kecil. Jangan budak kecil. Dia ketika pakcik tu sudah. Budak mana lah tu keris tu. Okay, that's my reaction for Sekumpulan Orang Gila SOG with the Tugu Ugut. Jadi, from my own opinions and perspective tentang music mereka, for me, mungkin dah lama aku tak dengar. There's quite long range of time dah aku tak dengar dah SOG ni. So, sebab the last time aku dengar SOG pun tahun 2013 lah. The last time lah aku dengar music mereka. Tapi, for me, to hear them once again untuk 2021 ni, boleh tengoklah nampak dah perubahan muzik mereka tu. Dah daripada lain sikit, dia dah tambah sikit vokal. Kalau dulu dia mostly mereka akan lebih ke arah growl dan juga scream lah. Tapi sekarang mereka dah cuba untuk mungkin nak membawa muzik mereka ke mainstream. Tak tahulah, sebab for me they still consider as independent punya band. So untuk dia orang buat style macam ni untuk independent punya band, for me this is quite a huge achievement lah untuk sebuah band lah, sebab boleh buat music macam ni. Bagi aku lagu ni semua catchy really, even though ada setengah part dia masih mereka bawa ke tengah lagi post hardcore tu, tetapi for me it sounds quite catchy. Okay lah untuk music mainstream, kecuali video dia tu lah mungkin tak sesuai kot untuk sesiapa yang budak-budak bawah umur nak tengok kan. Sebab tikam tu for me bahaya lah kot. Kan kadang budak-budak pergi tikam kucing ke apa ke kan. Kan dia kata tunggu Ugut. Habis lah. Kan SOG pula dipersalahkan. Okay guys. Guys, what do you guys think about apa benda aku melalut ni. Guys, what do you guys think about SOG dengan music video mereka Tunggu Ugut? Please comment section below. I will see you guys with a new video to react to. Stay metal, guys!